tengok apa tu? Kau ni, Dad. Kejut akak. Eh, kakak. Janganlah tengok lama-lama. Nanti kena curi. Siapa nak curi? Curi apa pula? Iyalah, curi hati kau. Kau ni merepeklah. Baik akak ambil order pada layan kau. Hai cik, selamat datang. Ni buka menu kita. Yang putih ni untuk menu siang. And then yang hitam ni untuk menu malam ya. So, cik boleh tengok dululah. Can I have time signature coffee and tiramisu? Miss? Hello. Oh, sorry Cik Cik nak order apa? Time signature coffee and tiramisu. Nanti saya buatkan eh. Terima kasih. Irene? Enjoy your meal, sir. Dah 5 bulan. Hutang bila nak bayar? Boy. Janganlah aku apakan adik aku.